Seorang pekerja Indonesia dijumpai mati selepas dipercayai diserang sekumpulan lelaki di tapak pembinaan di US tadi. Tubuh Yusaini Safari dari Aceh yang berlumuran darah ditemui rakannya kira-kira jam 6.30 pagi. Sebelum kejadian, ada salah seorang daripada penghuni ini ada mendengar jeritan percaya daripada mangsa yang berteriak tangan-tangan. Tetapi dia tidak keluar, hanya lebih kurang 6.30. Ada kawan yang seorang lagi keluar untuk pergi mandi. Itu baru cerita pun dapat melihat mangsa telah berbaring dalam keadaan berlumuran darah. Pihak polis menemui kesangkaan pada leher dan muka mangsa. Polis percaya perbuatan dilakukan lebih daripada seorang penyerang. Mangsa bekerja sebagai pemandu di kawasan pembinaan yang terletak berhampiran. Mayat dihantar ke Pusat Perubatan Universiti Malaya untuk bedah siasat.